Welcome to the stream, everyone. Ngasih di PUBG naik high, kasi mana preview di talk ya, Enos. Milai kau, si tak. Milai pro, milai pro. Milai, milai. Aku mau diung lock. Asal tu si tak. Nakan apa? Ain nakan apa ya tu? Si tu tak lock, kau betul pun tak lock ya ni, sehoi ni. Pula pun tak, jadi search, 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 itu lock ya. Taruh pelas itu hold dulu, nama yang macam. Ha. Pelas itu kata hold dulu. Misi tak lock, mana si tu tak lock. ทำไมพังเงี้ยไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ก็ไม่ได้การีการีน้อยลงไว้นี่คุณลีแมนจะว่าทุ่งอ่างน้ำไปหนุ่มไปงานคนจะเหลือเลยสโมกเสียมากกว่ากันเนาะปิสตูลกี่ตัวดูหน้าพ่อไว้ดาบโตอยู่โตอ่ะดูหน้าไงจ๊ะโอ้ยคุณน้าไปหมดตัวก็ใครอยากขับเส้นเงี้ยมาดูก่อนไกด์สแปมตักเจนาร์บุกไปดูหน้าดีกี บัตเตอร์แมมวอลคัมทูเดอะสตรีมส์ไอ้ไลฟ์โอเวอร์ก็วันนี้กันตึงแล้วเฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้วเฮ้ยโอ้มายก็อดบัตเตอร์แมมไลฟ์โอเวอร์ก็ทัวร์ในเดียร์เลยไปดูสิการ์ดได้ไงส์เอ็มมี่ละเข้ามาเลยควบเพลย์เลยอย่าควบเพลย์เลยมีกรุ๊ปต้องมีคนตายมีคนตายมีอะไรกันมีอะไรอู้ได้สโอเคกายจะเนาะกายเนาะกายเนาะบอลโลกายเนาะบอลโลกายเนาะ ผมจะเล่นนะปับจีวันเยสไปเดอะปับจีปับจีปับจีปับมาปานแต่มีไม่คนตายไอ้เนี่ยนั่งเหรอโอเคค่อยกับพูดเยอะเลยไอ้เดียวค่อยกับพวกเขาเนี่ยเด็กไกส์ค่อยกับพวกเขาเนี่ยเด็กไกส์นานเจนได้เด็กขับเส้นมันเบอร์สีวะ Don't forget to like the stream, guys. If you want to see the stream, you can see the stream. Welcome to the stream. What's up, Pico? What's up, Pico? What's up, Pico? Welcome, welcome. Zoi, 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 Zoi. Okay, okay, okay. Good morning, good morning, good morning. I mean, good evening. Scar. Scar is in Paris, see? APP tau, nungai bani APP, MVP channel, MVP je channel, lalu kita baca, kau APP, MVP kita nua si Ira si luar eh, kau. Ira luar ya ini. Ibu tu nampak cakap apa? Ira luar. Kau nak sari tu? Mila le, mila le. Kau nak mak terong, mak terong. Ah, cerita cerita. Nuga. Eh. Kau siapa yang cakap tu? Eh, ayu ayu channel bangun dia baca APP, kau nua. Redor kau balai dah roga. 成功死了！成功死了！ 哎，大飞，阿来阿来阿来阿来！你是兵马突击，我黑牛放枪了。盖子卡飞。盖子呢？马克罗呢？乌了的。来来。啊，咋的？伊唔是的，回头。你过了，直接盖到了。啊！啊，是过了，是的。是个，是的呀，是个烂的，等着点。 哈哈，如果这个倒了是，哦，回头的。来来，木那得，来来木那得。毛巾倒了，啥都没有，毫无。毛巾得你，我这个得。来木那得，来木都那你那得给不得。啊，对，你过了是的，哇。哈哈哈哈哈。回头的。哎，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 
go guys. Ah, Scorpio out of MLBB the MLBB channel. Ah, that. Scope, I already had a way. Me, come, Emma, you want the Leon? I come, somebody's Hannah, right? But, come on, then. What come on, come on, I the red dot come on, palm. Ask who told you to get the horror. I'm pan, I'm pan. I got in a queen lumbalane. I got coming driver. I have a record the top with the one. Record part of the coming driver. You go quagum now, you can't do it. I'm going to come here. I want to tie in it. Guy was in the way. What's the letter? Come, I got a little bit of a sniper. Come on, you got on you. I'm still not going to sniper. Go, I'm the brother. She come out of the back. Come on, it's only she come. But then he said, oh, it was a day. Hold on. Bangtal ground. Bangtal ground near the lens. Lay.
내 돈은 거의 정한 민호. 페네티 그노제 아이는 나오르시 저거 좋은데 다 되고 그 땅도 떨어고 버짝게지 가나데 어 가야죠 가봐야죠 미슬레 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 스콥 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 Saya dia ambil ini dia. Nanti pun lagi je, sah sah ni. Tadi. Eh, logai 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 logai, doy logai. Sniper payo. Sniper payo. Kok tak kau ya? M tu 49 hamne, ama machine gun tu ni. Machine ya tu ni tu eh, ay sniper payo. Ay kau ngam dia nongi. Kau pun kau ngam dia sih. Awak scope am lagi sih, tapi punca lagi. Punca lagi. Awak punca 4x sampai 8 mungkin. Betul ni sen, nak sah, welcome welcome guys. Oh, kau kau nak kita siapa nak pergi? Siapa? Kamu sah milam gini kok? Guys, follow like, talk sen buka ubi gini, naik talk sen. Kalau ek si mah. Lo, sudah, ya senama tu nak kap nari lo, songs lo, songs lo, turun turun turun, come on, seventy lah ni. Guys guys guys. Lo lo lo, come on come on come on, kamu sah. Ibu tuan lo, come on come on. Ibu tuan lah, ibu tuan lah. Memang tu ni, amat tu ni kau ni je, song slow. Ada experience kiri call tu di long range tadi, mungkin ada pro. Siadre siadre, hujung kita ini mau sekuat. Sainsing aku kapi ni bro, sains siapa siapa kapi ni. Aduh power, kanu overwhelm tau ni. Ama sniper aku benda. Isler kau. Mau itu, mai gay kanu tu, sape sape sara kanu tu. Aduh tu, masa tu pakai kalau memeru tu makan sahle. Aduh mai aim tu, aim tu makan sahle. Cepat cepat deh, realistik aku ni sih kan. Saya ini mak tuh jaga tu lagi, yang tidak apa. Phone desa na bukan hanya nungai, bukan phone desa na betul hati ni pada. Phone desa sini nungai dah. Sini nungai tu, sini juga am tidak lagi, double time sudah. Sini nungai apa means control ke kado. I cap kira, I'm not gonna shoot guys. Adukan, apa tu kita screen tu enam nampak, cuma enam nampak orang ambil nungai, bukan desa na hati. Sini aku, desa na betul nungai, kado tu I left kado tu, I nampak nampak jauh ni nampak, kuda nampak jauh ni nungai. Short cut ke kado ni leh, nahi dah. Ya, ni wujud kan. Umat tak terbang, kelihatan tak salah ni. Mak, asyik tak pergi canggih lah. Lolo, canggih, ayi canggih, canggih, mim lor ni. Come on. Canggih. Guys, sniper nanti dingam dera. Itu ni sniper ngak payah. Sniper payah. Okay, okay, yang mana lagi? Okay, brother. Coin pounded. Nee, mila pun kongga, mila pun kongga. Cuma tak, cuma tak terlalu cerah. Amal, apa sih tuai cerah itu? Lor, lor. Ada esok tau. Nice, let's go, let's go, let's go. Saya ada meme, u ada meme lagi bawah ni ko. Ayah nak tera. U kedua wal men. Ayah nasi hard kill meme kan, wal men tadi kong dia. Nelayan, nelayan, nelayan di store. Guys, guys, welcome to the stream. 6x hours sih dah. Sis, nanti jauh mana tiap orang. Aku mandi jauh ni. Wei tu ni dah. Aku mandi jauh bosi. Aku mandi jauh bosi. Tiap bodi dia jauh. Wei tu ni dah. Cepat. Ah, Bram jadi ni ko. Hi, wait. Benda aku benda yang asli mana. Welcome. Sis, ini lekar payah kan? Benda payah saya tu. Lekar payah tu. Kau ni sana. Benda tamu dalam ni. Tu ni sana. Kang kang ni dah. Tu ni sana. Tamu tamu kang kang ni. Hanya pahu gitu. Hap tengah ni kang ni. Masai normal sensitivity ni sana ni. Ada. How? Hai, hai, betul ini hai tempat sana mana yang yang nuai punya. Hahaha. Tengok. Tengok, tengok, tengok. Lo, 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 zonya melapik lo. Hai, betul sana betul. Aku gigi yang bayi, aku gigi yang bayi ni tro. Hai, aku ambil dia ada. Cumi, ayah ni. Hai, tempat sana betul. Hai, tempat sana betul. Aku unik oi punya. Aku sana aku je. Unik player ni aku je. Mi, mi, ngam na ponte bahar. Pabdi hai tempat sana aku aje. Mi ngam na ponte bahar. Ngam na ponte dah kaya. One before wipe out ton. Kamu caption je. Aduh, kamu ke? Aduh. Hot drop rusk. Eh, kape. Tungdek, tungdek, tungdek. Hujik ni rusk, rusk intense ni. Hot drop ni kaya no. Sida di ni direction B W ni kau guys. Nang nak kong ni ing tu ni kau tuh mesti kapai ino. Sidi nong mai kapok pasir. Direction nong mai tu ijana aku pergi mobile gitu. Sidi talk dia. Sidi nak kong ni ing tu ni. Mak. Alang dekat hobi itu over tu. Amo sa mak, amo sa. Okay. Eh, makuk sila. Headshot, headshot, pasal ini. No, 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 no. Ya, masih jauh ni, masih jauh ni lah, sus lah. Zone tiga jauh ni sih gitu guys, zone kunam ni. Zone sih di PS One itu nabi. PS One itu nabi sih zone jadi komputer gitu berani. Cepat cepat as nare, cepat cepat cepat. Kali lepas orang ada, yang badi wap ni he, wap ni. As kau itu sangat perlu, ini ada, ada sangat perlu gitu. Sis lah, sis lah. Kau ini tadar macam mana, suok ni.
Ima wang das mi le ye ho ro pha ja dre ya kan di yang kan di lap te ko an chel chel lo ya ne okay e bu di yaw ri but the hero welcome through stream nai thok yo pi bro control cham to no na ba so so dok te ni sa na wei ge sem da yaw ro de mai ki control zo mo sem ba do nang game ka to yi san da yaw ro ha na de ka lu ye yo chom da chon chi da ne do mi di de si da di yi ga yim le ye u bra pai ro Pai nanti lah pe misu lagi, sanggup sih lawas itu ini. Come on, lawo lawo. Alah misi le misi le. Kapu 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 mihatu. Aduh misi yang betul kapu. Kita nak kau dahana nang guys. Nongkrong nongkrong nongkrong. Okay okay okay. Wah, oleh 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 oleh. Ada cingda leh cingda cingda leh cingda sih leh. Ani ni ani ni awak mana ni awak ni awak pen. Aduh dah hal. Nanti zone jam nara me. Zone kau cari. Mending dek kapu, mending dek. Zone tu tara ni nak risk ni. Nanti ba, ini si UAG si longing ba. Mimi nak terlebih sih. Lawe jar. Aduh si adung aku moi ki jahan ka hat pang break. Zone je laman gre me si dia. Chelo chelo zone zone chelo. Kapono chelo. Kapono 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 kapono. Oi na koi chelo je wen hinga ba. Okay, let's go. Zone adre. As moi thona thare ko. Thona thare moi. Hat oxygen je that laga. Hat oxygen that laga. Easy ga. Ya ni moi chu ya moi moi chu moi chu zone ne moza. Moi chu zone. Zone lang. Nang ni nang ni i zao yao le ngon de. No, you saw what you saw. You saw who meow. You saw who meow. You saw who meow. Come on. I see paint. I'm going to change it. What's going on? Mark, no, let him go. Mission, I'm mission, I'm mission, I'm go. Mission, I'm. Tong la la kre dai ne. Lang gam, lang gam, nang ni ba. Phase 2 ni ne. La ka doi jang mo tha. Phase 2 la. Gari thi da ba ro yi khoi. Stay away jim le ho bo da. Slow ro ma de. Drink yo bro. Drink the out de am ko tang yo ne ma de. Ai thak to ni. Gari lebih orang tadi sok. Hello, itu problem. Oh my god, nampak apa yang problem? Lo lo. Bagi lo tu gari empty lo ne. Tahu lo. Nampak ni tahu, nampak ni tahu lo. Jom nampak ni tahu lo jual. Bagi nanti apa malay? Ama hum tunggu apa itu malay? Nanti oh ani tunggu. Bagi ne, bagi. Gari le, si gari si kok. Guys, let's go. Don't forget to like the stream. Si mi ni tunggu apa itu? Bagi ne, ada suka yang lagi. Ay, gari ani suka yang. Aduh, asli bagi sini lorong, asli kah sini lorong. Hah, nak kah dulu lorong, ayi bagi dulu lorong. Matun dan napun nap tu ni berdar. Aduh, kah itu, kah jual belum tahu ni, kah kah ikan yang terbang kah ini ada next to. Chicken lau saya wa guys, chicken zah saya wa, chicken zah saya wa yang ini ni apa tu mian tu? Let's eat chicken. Tahu lah, iya tu paham ini ya. Pige, ayi pige pige aku pige pige. Ayu thok tu ni. Nampak ayu thok ni dulu, bagi saya tuh thok lagi. Lolo. Nanti nanti, thoro aduh thoro. Bagi si dia mending ketong aja, nombor yang panjang mana bu? Panjang, panjang. Aisyah thoro ke? Awak cakap iya, tu jauh lagi. Nombor dia ni jauh lagi. Tunggu saya, ayo halal je. Nampak. Mimak kau tak gum tahu ikan nombor kapak ya? Kapak, kapak, kapak. Kau iya tak? Kau iya tengah saya kampu dorong ni. Tunggu, mama cakap lagi. Lalalalal. Asal mereka buat, aku tuh jadi pun. Hey, hey. Tuh tuh, ayo cale cale, nolong nolong nolong. Zoom nung zoom, zoom nung zoom, zoom nung. Zoom nung dah, zoom nung dah lo. Pusing kita, pusing kita. Come on, come on, come on. Welcome to the stream, brother. Don't forget to follow the page. Yeah, yeah, yeah. Yes, I love Philippines, bro. Graphic tip aja ya. Graphic tip apa size game? Oh, itu ni sangat slow. Nah, left tu sumi macam tay. Ihalo, ihalo, ihalo. Mika nampak slow. Si tengah leh gak mika sih, si nai nai na. Hey, misalnya aku bayar, aku saya tunggu leh ucing tu. Aku sniper empat itu, yang tu four gunba. Ada lor, ada lor. Aku dah siap aku. Aku ini kau yang halamino. Ada berrek tu tapi aku. Main mati bong. Ucing tu. Control kau lah, rek kau control kau rek kau. Aku. Okay okay. Control kau rek kau. Aduh, kalau. Eh, sila leh tu, sila leh tu. Oi, 3335, nota, nota, nota. I tu hungry, apa tu nak? Nota, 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 guys, yang on nota. Okay, okay, aku ngah tengah yo. Okay, aku zone tap lor. Zone ni, kau zone menung ni, kau zone menung ni. Hi merang, hi merang, hi merang.
CC를 저게 되고 되는 건데 과 아이 다우리 합설락 버리 꺼낼래 이래 오케이 실로이면이 언니가 시기 실로이면이 언니는 와 미네 로이 비험브라 Okay, let's go, let's go. 한번 더 가자. 조건도. 자신한테 미 핫키 재미. 자자. 거기 이게 땅 라피 뭐 그땅 땅에 상관 없이 라고. 나때 아 시간 보지 하도 도전 거 제가 이줄로 바이브는네. 야 니바. 야. 아 시간 보지 하도 우제 왜냐 하이디. 그냥 거 가이직 땅 채워 미네. 제가 벌써 미네 토가 되는 거세요 뭐. 아 시간 보지 하는 게. 에이, 존 커밍 존. 돌아. 아 오픈 존 뭐. 아 거기 존 뭐 농네 봐. 나때 봐. 가리 줄래 있는 야 니가 들어가. 시하 제가 하나. 저 하도 우를 가다 봐. 너 너 너 아이너 아까 내가 고백해도 저 소나칸카 놈들이 건 놓는 거 카피래. 지금 뭐 또 사이 안 아파도 쓸래. 아 얘가 탈 빠지 정서 놀이 가더라고. 미게 와 레게 31 32 27 28 라라 나이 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 가이 디 라피고 거기서 거기 가이 라면 토르에 거 가이 땅 토르 어디 봐도 야야 그냥 가인 장어로 이거 우리 까기 누구 하나 해 먹어. 뭐 영화 때 영화 농 아이 뱃 물음도 거 내가 영화 어제 뭐 까마 저리 까마 좋은 내가 상 좋아 따다 막하이움다 시다 사이드 로일레 여러분들 干哪里？干哪里？我靠，他这家伙，回来你快过来，我过来呢。哥，让我干的工作，让我用来的人来的。现在出来一个，现在，快点去干杯，快点去干杯。快点，你们都干杯呢？快点去干杯，切给。快点哦！马上就起来，起来，起来。哎，马上干杯就干杯，康德。OK，起来。哦，起来。乌布拉，乌布拉，乌布拉，乌布拉。 마슬로네마슬로네마슬로네촌남만뜯어줄래마삭뜯어줄래어퍼자드해도돼나간다내일또힐래또나마이마두이양까이에이그이놈오이제장절로장절로제먼저장절로남절로아이노메이크리코즈리아제까삐에동덕이암담담담담담태팅오야니 해보자 스모크 송은 그 快呢야 간다. 야, 워밍업 또 보내. 워밍업네 guys. 워밍업. 응, 개노. 워밍업또 보내. 리코드 대로 뭐 리셋 투리 해라. 걔는 하던 게 하던 거. 아무 사는 네 따트 크래. 강해. 아이 야들. 박스 크래. 야. 성어. 오케이, 렛츠 고. 바삭 때 가봐. 아이 망더 레피바 마하파피. 아이 망더 레피바. 하. 까이 까리 바바달 바탕 좀. 웰컴 투 더 스트림. 삭신제 노메. 노메 하? 노메 합서를 세냐? 야야, 노메 합서를 세냐? 아니 좀 바이 원. 더 프로빗. 싹친자이진 그니까 센호흑로 아 센호흑 오케이 센호흑 아 아이돌이 내가 딱 깜나 너리 내가 우 마이 갓 렛츠 고 그래픽 디비에스 그래픽 와 있다 아니면 너 그래픽 디비 저저 KD1 요 브로 아이 KD 가이 인 강염 또 위행이네 실로얼가 KD1 디엄 또 디마네 아이디 아이 에브리맷 사나 오다 미음 디도 마 하래버 와안 디엄 오니 보드 오죠 하래버 크리스티나 자니 don't send your link here. 산호크. 브레피아슬이 작토쿠 산이 누가 저 얘기 뭐지 안 나이도 되는데 마이키. 마마이 CM 덤든. 마마이 CM 덤든 얘가 제일 CM로. 용거 티난 말에 나 마이. CM 가이드디. 뭐 CM 얼마? 개노. 아 왕바이암 쪽노.
မယူဆိုတဲ့အရောယာနေဟဲ့ကစတော့ရှိရောဂိမ်းမဟုတ်သေးအစ်ရှိရောဟာအစ်ကတော့ AD အစ်ကတော့ယာနေဇဂိုရဘိဆာကရေးစီဇဂိုတော့အဲ့ဒါကိုရေးမဇဂိုရောအဲ့နာမယောဘယ်ရောနုံဝေကပယ်ရင်ဟဲ့ဟဲ့ဟဲ့Your video has partially muted troco de no. Nada ver que no sabes, ¿no? Your video is partially muted and talk de no. Follow. Bootcamp ta sigo, bootcamp ga ta se. Follow se do do taro ke ko. Bootcamp jide ho boga du kam na do. Bootcamp jide military base ko na tene kanoni ne jide rozo ko mani ne. Na te city like my bullet ta ra ne jide mi se. Mi yang kai mu ta ra ne. Yo. Bootcamp da. Hello, brother Krishna. M41 system in 14 ka iOS ke se anwa. Okay, yenge brother. Brother nang ne sala khira. Nang ne sala ke sala one brother. Welcome everyone. Ka no. Ko brother ton ngang ke do. Brother Pravin coffee mathangulage. Sim tag. I'll try to play good this. Adagi ko brother lai sam sing. Ko bi thong sai. Oh my god. That is a how big jang brother. Oh my god. Welcome to the stream. Nice size hai te ka chala. Tang ina bobo. Welcome to the stream. Sungo ka po eh wa ko yin sie le. Mi la po si da. Oi. So do loi tag le. As mi khuyam ni da. Si de. Kai ta si ge. Ma ton ta sla ma ton ta sla. Si ta le ho drop ni si de. Oh my god. Ya palle du ko si da. Pal de si de. Go fast ho drop. No me capa ho creme yo juego. Puede colle. No gun. Spencer que ya voy a decir. Mamá tú. Cosa está andre. Ahí sale paete. Cosa está andre. Ahí no hay te venir de. Fuck. I don't have gun. No digo ahí te viene el quest. Dile a lo tanto. Captar y vamos a ir. ID sar, ini hita we. Oh, squash ta ba ni ma. Ai no. Ai chong ne ya bai do. Ma ma thu ni da. Fuck. Chong gan pa ai ngam da wa. Ni kol pa de. You mata lele. Mi yang kai muk ta gim ni ko. Mami wala ndre. Anta utre mai jakha ndre mai kuz as nale. Amosa na dulum le yar. Dade bilam ting, dade bilam kwain tori. Aiya domyar. Nang kada ai nang chele dewo. Mi le bodela. Oh. Ismi le ramagani har khle bu. Nega ai ai ge lo chem ne tong ngam da bim lei be ge sang chen mi u sang chen chen bim lei ba ngai ngam da bi du a du a ju tau ha ba du ne am soi pa ji de pe chen lei da ba du sniper pa mi si da ne ne ong tong u da ta lo ma kong tong ba tha ra ga di si da na mo yao re lo tok re lo yao ma lo yao re ba da a mo sai ma na chang bi lo ne da de ba na dazu zo konjel de fazai bo nupi ha han ba koina ba boys no ha no ro go na bani ta no amota no ai chat ki ho ro koina badanu sama na again nice akum si re akum si re mo ka bo mane mo ka bo so direct chale jigita ko ko dare kel ne go ai sim to tangi miao de mo la de kamrai na ta mathang da mathang di kai no lai bok makha da kapo mi da dare kap no pakar bra mai oi ne ko da te me nga ko la ko nga pe na pe la ne na pe la ne ai ya te mi ko se se me wai ni de la se me si ko se hai di sang khang da wai ne game sa na da ngai na to bu di game ko hai de la hai di game ha pa 3 days pa da ngai
10 hours pa dang ayo sanu panam pa din improvement dile la nang nang kai lege as ang kan dile nang di nang gi do mile mo da te mai nak te sa sa amo sa ide le mo ni ai la kai ko pe la mo kon tai mo sa okay Ajalo, ilerin ni sida. Kape betul na. Ya terapa. Cuma apa sih yang boleh situ. Guys tu, noi PUBG kan, tu tengah di sana tu betul na sih. Di noi apa ya? Ah, tapi yang macam ni le. Tam nak kau kasih ke antara. Mua xả thua cặp nó tao hơi thua đi ta nè. Guys nói PUBG PC sao là nhìn rõ. Ai nung mày cặp ai mua đi khăng khăng đi khăng ấy. Sắm sẵn rồi sẵn rồi khăng khăng đâu vậy. Ai đi phan mày đi. What? Thôi rồi. Ah! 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 Solo wipe tau tadi. Solo wipe tau tadi macam misi macam apa? Ada paling sih. Hi, di sini. Kano, PC PUBG sana ni ada PC le, ada CD le, tu aja. Paling. Lain apa taro PC tu, CD tu sudah la kan sana ya. Hei, ai tau bel, ini tau bel. Kau dah kapok potong batu ka? Mika, mizi. Aiy, pasal ni, aiyah ni ini betul hero. I agree. Ada lu tu yang sang baca. Mau saya tu lagi ba? Amos asyibam dah. Ada yang kalah. Aduh ni yang sang, aiy, aduh ni yang sang betul leh. Aiy, nak sang betul leh. Nang, hari short range kamera bahaya dia. Ya bro. Nah ini busy macam apa? Kau ini kui as busy macam tinggi naya benda si. Benda ini sahaja apa? As busy macam yang tinggi naya benda. Aiy, hari ini aiy busy macam ni, macam betul macam ni kangen aku. Tadi tinggi naya macam apa? Si tadi, wah, si kau panu, nanti kau ngah. Sorry, skam naya tu baru kau panu ngam dia. Wah, lu cincat le. Aiy, spray tau aku guys. Anai na. Empor ke kapan? Kau tu single loin thamak kape. Single sport ngatane. Single sport ngatane. Kau sini single sport tawari kau pahanggam dek. Kau ini kau pahanggam singkat pinai. Slow le. Sniper kau mana? Kau naik sini. Kau gimana? Hai tawari nego. Kau pahang. Jadi problem moye. Hai tawari. Sensitivity siapa kau? Aina 60% tawari. Aina tau ke khali je. Mohanjal lah. 60% loin thamman ya. Scope kau. Aiy, cuma strike tawari yang mana? हाँ तीसरा सामान बने होगा चीजों के काजू इधर स्पोर्ट कैसे ले साना भैया होगा होगा अरे भैया वो क्या तो गेम जी कुछ है अरे जो जिसने एक साला है जाने सेक संगल कथन रोता थे भैया क्यों नहीं कमाल था ना अरे मुंह खराब मार लगी कितना क्या है हाथ रसो ब्रदर ये फोन बाग ओह माय गॉड ये फोन इन थोक्स वेलकम टू स्ट्रीम ब्रदर Hi. M24 ni lagi je. Oh, spam ni, utuh ni. M24 nak drop mana? Mana? Eh, nak nak kena mila. Nak kena mila. Si tadi nak kong nolong tak abis ni guys, nang direction piroi. Tuh. Nang secure ngan mana kena kapok kok. Ya deh upai lete. Em tu boleh makok sial ya tuan.
Aku squad. Lu tahu berapa itu pamu tu, kira ni. Aku squad web sih tiba jaren. Squad web sih tiba jaren ya. Tu dia dah. Kata suka dia, kata siapa? Ah, ya, ya, kata suka dia. Aku mi humali kau. Ya, sih nak tahu kan orang tahu je. Lama tu betul kita tahu ya. Lama sih ukan. Tahu ya, dia kau je lama setaning je. Tahu ya, dia kau mana? Satu je. Ia je tahu, ia je belum tahu, ia je belum tahu. Ini hasil untuk okay, kalau guys macam ini je high trap. Sana bangam dah hebat. Tapi macam si, saya juga lujur lagi lah. Amo bisu matong matong ha, matong hapal lah. Oh, matong PS game lah macam. Amo sahaja hapal ni hebat ni bro. Kalau ni, amo sahaja kerana hapal ni PS game. Selebih siang pun hapal. Selebih siang pun hapal. Angkali ada like mah week ni mulai hapal ni betul. Betul lan sih, mesti hapo. Sudah, kan naya ni kau masa. Hapo je, kali ni. Hapo ni biasa. So di season 22 ni ni pesi kita. Boiler ni hul ni, mesti ada. Hul ada. Betul hero hero. Dewi lagi di kai pesta thagi, mana kan? Ada thang mana? Tadi benang Dexter gaming dah. Nanti, tampah gaming. Dexter gaming dah thang, semua yang thang. Betul, tangi na. Konjeli pasai hebat, sakti gungma lega je. Sakti. Jago empat ratus, iya ni sejago empat ratus, jago empat ratus. Serba nama orang sakti, mana ini kiri dah sengba. Jago empat ratus, jago. Waktu dah how to na talk selos, sensi siapa? Aiy hoy, aiy kita tengok game sana, kita dulu satu kita tengok tahu, kita dulu sempat tengok tahu tu ni. Aiy game sana, aku kui cum, nak lagi hai tu. YT dah ya, betang di TD tiga lama ni record, kau main pah deh non tiga lama ni. Mui di baca nak pah yang om kau main tahu non hong dia. Mau saya cing deh, cer. Mau saya hamba. Saya cing deh, kau apa yang korong? Aku cing deh saya ni, hari sang do. Atau pergi mus tiga naya masih dia record saya taro di wang halu. Saya cing deh, kau apa? Saya cing si spesial cing ni. Kapal, brr kapal. Come on, Messi and Ronaldo, come on. Cer, cing ni, cer. Pantin dah nari guys. Ah, sini UFC ni, tong ni pun nak kanda. Siapa nak lukap ni cilekwa? Tunggu. Lipok kata siapa? Ha, matai di tas. Kau pada hodro tu adi way. Hodro nungai ni nunggu. Si tas. Oh ya ya, kita ni saya di tas. School kumpul di tas ya. School tas ya lah. Polo to. Yang kah ini sing dosia nama ni betul itu. Aduh lagi teragak dia, wahina kena tak kena tahu tu ni. Aduh ayi yang kita, ayi tu sasa betul. Kadang mouse kita DPI lagi same aja tu. Ya ya ba, aduh itu asu mouse kita DPI dia perfect ni. Tapi mesti just side aim sensitivity lagi tu nak kena okay. Scope ke? For sure. Aduh tu ni. Coming soon bro. Aku sekarang next kan ada. Milaiko, nombi kunci lu ko. Balon. Ada kisah kita hatu. Ada kisah kita hatu. เราตั้งหมดเลยโอ้ฟังจะเละเขาบอกโอ้มีตากันด้วยตัวไอ้มาฆ่าคุณอย่าสั่งกันทีเชื่อมต่อหาตัวเขาตัวเป็นอะไรใกล้จะลงกาเป้ใกล้จะลงกาเป้มีเรื่องอะไรมีเรื่องมีตากิม ไม่เลี้ยงหรือไม่เลี้ยงมีตากิมใกล้เลี้ยงกาเป้ดิเอ๊ะสิเล่เลยเอ้ยกระสุนไปสตาร์มาเป็นชิ้นเลยเฮ้ยเฮ้ยใกล้หรือไม่ใกล้หนอไอ้ชิ้นจับทำไมเป็นเดือดเดือดชักทูดิบิดเลยเต้นทำไมใส่ตุ๊กปลาเลยลงกาเป้ Eh, pada tu siapa kita kau cerita? Itu tu perlu itu lagi dah.
chính đây cà phê chính đây kia xong nó cần cần được cái để bạn mình đến mà lại cái gì cái gì mi được ủa ta lệ rồi ấy gì nhà thế cái gì còn gì có sao sang tôi liệu mình không có còn ta đấy rồi em khá được chứ này ta đây là cũng đâu mình là kiếm tao mong sao này thôi được mi tiền Makalau, makatlah. Ayah, ya helmet tu yang aku dekik je. Mai loh, itu hal mana? Mite lagi kak, nung dah. Aku sahala mah mite Milai, sing. milai, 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 milai. Ok, payo ko, ok, ada ok lah, thamam beri mah. Tidak, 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 tidak. As. Ayn, as fazai. Cangi, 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 amun cangi. Bye, bye. ฮ่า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 ฮ
ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯃꯥꯡꯒꯦ ꯂꯩꯁꯜꯂꯨꯔꯦ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯗꯝ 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 ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯀꯥꯞꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯪꯖꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯥ ꯀꯥꯞꯄꯝꯃꯒ ꯃꯤꯡꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤꯗ ꯀꯥꯞꯄꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯥꯞꯄꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯗꯦꯃꯦꯖ ꯍꯟꯕ ꯃꯥꯏ ꯍꯟꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯀꯣꯛꯇꯒ ꯄꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯕꯤꯅꯤ ꯋꯥꯟ ꯁꯣꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯊꯤꯡꯖꯔꯕꯅꯦ ꯗꯦꯟꯖꯔꯁ ꯑꯩ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯀꯥꯞꯄꯅꯦ ꯍꯥ ꯃꯤꯗꯣ ꯀꯥꯞꯄ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯃꯥꯡ ꯆꯤꯡꯖꯜ ꯅꯪ ꯃꯥꯡ ꯆꯤꯡꯖꯜ ꯂꯩ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯩ 31 ꯂꯩ ꯁꯥ ꯊꯤꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗ 1B4 ꯇꯧꯗꯣꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯛ ꯊꯤꯕꯩꯅꯦ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯏꯀꯤ ꯒꯦꯝ ꯅꯣ ꯁꯥ ꯊꯤꯕꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯩ ꯀꯃꯥꯏꯅꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥꯕ ꯂꯥꯏꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯐꯝ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯥꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯇꯧꯔꯣ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯀꯤꯇꯥꯗ ꯑꯕꯥꯏ ꯍꯥꯎ ꯑꯣ ꯃꯥꯏ ꯒꯣꯠ ꯁꯁꯤ ꯋꯦꯜꯀꯝ ꯇꯨ ꯗ ꯁ꯭ꯋꯤꯝ ꯏꯃꯦꯜ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦꯕꯗ ꯅꯔꯥꯎ ꯃꯣꯏꯇꯦ ꯏꯃꯦꯜ ꯀꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗ ꯏꯃꯦꯜ ꯁꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦꯕꯗ ꯅꯔꯥꯎ ꯋꯦꯜꯀꯝ ꯒꯥꯏꯁ ꯄꯤ ꯁꯤ ꯒꯦꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯁꯤꯡꯊꯔꯒ ꯌꯥꯎꯕꯅꯦꯕ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯕꯦꯟ ꯐꯣꯝ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯝ ꯀꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯎꯕꯅꯦꯕ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕ ꯗꯥꯁꯕꯣꯔꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯣ ꯃꯥꯏ ꯒꯣꯗ ꯄꯞꯖꯤ ꯄꯤ ꯁꯤ ꯂꯦꯠꯁ ꯒꯣ ꯀꯦꯕꯤ ꯄꯞꯖꯤ ꯄꯤ ꯁꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯣ ꯀꯦꯕꯤ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧ ꯇꯧꯔꯤꯖꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯌꯥꯎꯕꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯁꯥꯟꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯃꯍꯤ ꯇꯥꯗꯣꯔꯦ ꯃꯍꯤ ꯇꯥꯗꯣꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯩꯔꯛꯈꯤꯒꯦꯁꯦ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯏ ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯀꯤꯅꯤ ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯤ ꯌꯣꯅꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯀꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯁ ꯃꯤ ꯈꯨꯌꯥꯝ ꯖꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅꯤ ꯖꯣ ꯁ꯭ꯄꯣꯠ ꯖꯥꯠꯔꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯅꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥ ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯁꯤ ꯃꯌꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯗ ꯇꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯣꯀꯥꯏ ꯆꯣꯀꯥꯏ ꯇꯩ ꯂꯩ ꯂꯩꯔꯦꯕ ꯂꯨꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯨꯠ ꯐꯪꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯅꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯌꯥꯝꯕꯅꯦ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯀꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯀꯦꯝ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯔꯤꯌꯦ
Of course, it's an import one six later. Import one six later, throw money. Ask why you're not controlling the ball. I say, yeah, you're preserving. I see legendary skin never. Rang, so you're not doing it. Down. Yeah, 2x pang it. Okay, I didn't know. Sang Joras. Sang Jay. Yeah, I'm going to my pirate. I'm going to pirate. Can I get you up again? Ay, level 2 ka level 1 go pair. Helmet ka jan to utre da. Mile bra. Minta, minta, mile, mile. Ado lai dile, khoi manak tari lai te. Mile dile, khoi manak tari lai dile, mi khoi manak tari ta ba dar. Sa no kon tai nang la. Khoi la, khoi la. Nang ngor ma. Ama ta nang ngom mai kai no phang ni do ba. Skin to si AUG. In ma khon ga ta ba se hai di mi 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 na ta ba khoi ta ba sab sab ma na ni kapling mi ne mek ta hamra. Khoi party ka pre si de khoi party jo. Redot sepak. Redot ni kunci lo. Redot. Redot sedar kan. Sedar mak gari ikan atau lagi ko. Contoh kapit. Kamna reh, kamna reh. Matu orang ni matu orang. Ini hanya belum pakai. Belum kunci lagi kunci mau pakai lagi. Sudah su. As. Scope sumpit. Kamu ni lah, sung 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 jo. Sung sung sung. Ais squad house sumpit yang okay okay lagi. Scope tak kupam. Sung orang sih lah. Sung orang. Hape hape sung beti aye tu. Kudam sah sung jai no. Kita lapuk leh siapa mui kamera halaga jaga dia ngasang siapa. Ini sih school. Empor apa kan oleh yang sambil. Okay. Mani tu juga api. Mani kita jangan lapuk siapa. Okay, juga api dia hidung awak. Kita akan lihat apa. Eh, apa kita kalian ni? Gol pabang ngam tiri bagi yang je. Okay. Go go. Ah go go. Tua tua tua. Sila sila sila. Mak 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 mak. Mak taro. Taukram taukram. Okay. Tadi berhip kapo, hip kapo. Ini kau yang utam. Yau jangan kau ni kampi. Saktu jadi. Tersilat tersilat. Lele sila lele sila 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 sila. Aijang eh, aijang eh, aijang ilah, aijang ilah, aijang ilah. Kau berpihak, kau berenang jangan kau berpihak. Tum dah aijang mulfarni. Tuh tholak kau dana. Tholak punya tiba namzal lah si. Matu anda di mana kau? Nam badia, nam badia. Amat lele, amat lele. Matu anda lah. Ah, masak tu lah ni. Aisyang elah, aisyang elah. Cover, cover, cover leh. Pergi, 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 pergi. Kau mau cakap apa? Nois lah, nois lah, nois lah. Masak tu pergi. Aisyang orang. Cakap orang, cakap orang. Eh, nak hantu, kita hantu. Nampu cakap ni cung thari si, si loi jo. Mila, si loi terang ta. Lai bani, lai bani. Kau cung cung, kau hipper leh bani. Kau kau, aila kiri kau restok. Lo lo. Cung orang, cung orang, nois cung orang, aisyang orang, cung orang. Oh, they mean to light him was a singer. Light him by light him. Light him by light him. Sien grabber. Sien grabber. I'm a doctor lame by light him. Sien grabber. I'm not going to say that. Lum de lum de lum bum light his idol. I'm not going to say that. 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 Mami je kangen ya. Ada, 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 Smoke out deh. Misi kerba. Sige sige sige. Okay okay. Kape kape kape. Kape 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 kape. Kau kau dah lihat ni mana? Ah, cuma cing cing man. Kau dah media apa malah? Sile sile sile. Mak mak mak. Okay okay. Scope tak jauh deh. Kau ngomong apa? Jauh leh masuk. Tengok si cengkeh lah, si cengkeh lah. Nong ni mah? Kau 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 kau. Mau ni mah nong ni, mau ni mah nong ni lah. Akan deh ki lang ni kau. Kau balik ada na.
Nice, let's go. Board mile, isn't it? Ching dumb, ching dumb. ซิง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 
Miami. I did call le. I did call le. Hello, I'm out there. I know the movie. Such lads, the Mihalo slow. Come on. The rest of Guzom, thank you for typing notify. A crown copy. Ale. Mama, where the map? I have a Maruka. We talk. Brother, try Lawe. Nana Kanzalo, Mosa. Right, I left is okay. Yam Kanzangano. Look up a name. No, Nice. I'm going to go to the next one. I'm just low, guys. Low, nay. Let's see what broken wall. Tak po ni da. Ay bab sa one. Mo ni ko dali. Oh, na mai ma ti bo ni. Yar yar. Ay no ni ko ba lei ni no. Ping sa lo re re. Zone bri na ya ni do gi bu de do. Akwai na swipe ba ga bo. Ai na swipe ba ga bo.
Hello, Bozuz. Oh my god, but I hope here then. But I hope Sudhir. It's been a while. Welcome back to the stream. Where have you been, my bro? Smoke, don't not in longer. No, what's that? Sado, the money was on. Yell, don't do more. Do not under Nakano, almost a Nang Nakan. Bro, you know, go lay, you know, go hunter again, Masu Matantani. Okay, okay, but don't hurry and toy, hurry and toy. Okay, my son Tamina, the team of Torsi. Oh, yes, yes, but who knows the Tamina? I got it. Let's go, let's go, Hosens. Hosens, Hosens, what else? Punga Parish, Punga Parliament. But the Zamson Kai, bro, oh my god, thank you very much for the games. Hop the night with the height rate. The Ruby, fuck, hold, Kai, but yeng mati ay, tu pukamin pibaya tu. Kai dah jadi tak dia. Hujan lusin ni, hujan lusin ni. Sikung baca sih dah lagi beri yang apa, macam apa? Ayo jadi tak dia. Nanti mesyuarat hujan lusin, nanti mesti mau bawa, ayo dong pay biru aje, polo tong mau. Okay. Mets ni ya begitu. Lepas panggam ni apa? Kulai loh isu ram. Kulai isu ram. Hana bentuk ibu yang berdi. Hana bentuk ibu di nang live loh yang dia. Setting dok. Setting dok tengah dok. Masak pasai he. Kali. Setting cengkeh kaya dah. Tukar pilih setting. Saya uji apa tu uji kanga loh. Oh kerja otak dia loh. Yau dia apa ni setting tengah dok. Follow. Guys follow. I military tahu ni follow tau. Tuna. Tahu. Masa. Tahu. Tu nampak ita tu. Tahu. Sebeli terbebas ni kan tak ada no. Tak kan ni minum. Ni usi pagi ni tak buat dekoh. Nak salah kan perasa kan tu kan dah. Oh tu nak kan dah tak itu jumpa kan dah. Tu nak kan dah. Asas. Kau ni tunggu ni kita betul ni. Baik. Jumpa robot sih dah saya dah jumpa robot. Asyik jumpa sangat ni kau. Ina bang tu jumpa sangat ni kau. Building ni tak jalan building dek. Jumpa robot dah. Jumpa ship dah. Jumpa robot dah. Siapa mana yang jalan belut teruk kau tu? Wah. Building kan orang tak jalan. Mau building tak jalan. Kau sih saya dah belut teruk. Smoke to the ground. I'm not here. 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 I'm not
아 싸라고 나 아이 노 BSS 그냥 깐부라 이제 BSS 야 간다네 마 까빠이벤 빨리 와 주마 주 빨리네 까빠이벤 마 까빠이벤 호에 너 말해 혹시 이러고 하자 치르 싸라고 노 니사 리시 바니 와 시아드레 가자드레 아싸 아싸 싸우드레 해 나마이 마치 아무 싸 아이디 마노 오드레 나가 시 하르데 힝이 왜 아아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 아
ได้ป่ะมาทันได้นะเขาต่อสควอตเว็บต่อเลยมาโอ้เฮ้ยเราจะก็กล้าปีนมาอีจะตรอกจ้าเตี้ยมามาไอ้เนี่ยสก้าปีนปานเดียวไอ้คอยกล้าไปเหตุไปมาเลยกล้าไปเฮกันเฮกันเฮกันเฮกันเฮกันเฮ้ยฮาร์ดเฮกันมีแกปุ่นแล้วก็ฉันไปอยากมีมารยาทประเดี๋ยวไปเฮ้ยฉันจะลงนะฉันลงนั่งจวบพี่เนื้อเตี้ยว่ามาบีเอสเอสมาคำจะเล่าไอ้ตัดเลยนะฮะบีเอสเอสโตมากันหนูกำลังกล้าปีนคนนี้คอยมีหุ่นบีเอสเอสสควอตเว็บต่อสุดแล้วนั่นที่มาอย่างกล้าไปไปเนี่ยไอ้มาคนตาเดียวมาเลยมาเลยมาคนตาเดียวชิดตัวสิบเออขับเสร็จเลยตัดเลยตรงตาที่มันสิสิสไอ้นั่นนะไอ้บาเทสพังเลยป่ะตัวไอ้นั่นไอ้บาเทสพังตัวไอ้นี่กล้าปีนมาคุกกล้าปีนเอาแต่ไอ้ตั้มมากระปานเดี๋ยวชีตะวันงวดปานเดี๋ยวแต่งตัวตาที่มันยิ้มตัวเลยสิมาสีเลยเนี่ยมาสิทุกคนก็จะค่อยหาละเด็กก็ยิ่งอะไรที่นี่ป่ะนะแฮกเกอร์เอาค่อยสควอตตัวเลยนั่งขับเสร็จเดี๋ยวค่อยสควอตตัวได้เลยแฮกเกอร์สควอตปีนตรงท่านไอ้บ่าจะมีแต่ตรงวัดพอตรงป่ะเนี่ยมันแล้วคนนึงบ่ฮัดปะตะปาดดิแฮกเกอร์ยาทูดิดะไกส์บ่ต้องอย่าสกาดิดิดิกาเลยเพราะฉะนั้นน้ำใหม่มาดูสิเกลือดิไอ้ฮีโร่จังดิยานับชีดะโกยอ่ะแต่อันก็อะดูโต Let's go again Let's try again เซตติ้งอัพลงดิยอบเนี่ยบ่ดูโตอัพลงตั้งไงยิงแต่ดิกะกะเปลี่ยนตัวด้วยข้างกันเปลี่ยนตัวมันจะดิใหญ่บ่ตัวไปสิมดาคอมเมนต์ทาบ่อยากรับหมดเนี่ยตัวไปสิมเลยซะละก็โดโดทาอีกโดโดทากว่าดูดินังงอนดานังกิไฮดิสติมกิสติมดาน่ะโมเดเรเตอร์น่ะยิงยามเนี่ยบ่มินิตรังกิเปลี่ยนตัวว่า15กิเปลี่ยนตัวว่ามึงก็ไม่เปลี่ยนตัวคงนี้เปลี่ยนตัวยามเนี่ยบ่เฮ็ดติโอ้ยอะดูบ่ช่วยตัวมาเลยอะโดโมเดเรเตอร์น่ะกระทออะโดคอมเมนต์อัพสปามซะละสุยาดบยาดบไอ้สุทายะตอกิดาเดนังดิไกโนสกรีนไมโครโฟนมาเดบเทควอตมาซาวด์คิลลินเฮลโลอะโดไกกันนะโนไลไกไกโนกระทอดามาโนเอซัพเพรสเซอร์นี่โอ้กุมบันซาเลนเซอร์กุมบันมาควนกุมบะเชงกุมบันเชงนะไอซีเบนพรมเปียสินกันโดดยาวดีกามีเอ็นเจกมาเยี่ยงจารุมีแต่ในเบสต้องก็ตาด้วยนะปลดตัวหรอตกสลายตกสลายอันนั้นที่เขาลามตาจะโคตรตรงอันเดรมีบาดะกันนะวะอันนู้นตาสันเจมีตาเดียวยานี่ก็ได้หรอตาสันเจหรออันนู้นตาสันเจลามตาหรอกก็บุตรนุ่งผดนักการตาหรอกยานี่ฮู้จิกิตัวคนจะช่วยบ้างเนี่ยช่วยเด่นเอาตัวหายเลยให้เดี๋ยวอัลลาเปรตตาสับมันมีดมเลยเหรอลดครับผมเริ่มตาสันเจไหมพอแล้วต่อเลยก็ต่อเลยโอ้ยเดี๋ยวนะยันตาเดรีอะค่อยขวายมาดูนงไม่กลับไปเจ๊เชื่อตำเดียร์นงไม่กลับไปกินไม่นิยมเดี๋ยวใครๆนงไม่ชินงไม่ได้ทางกลับนี่ชินงไม่ทางกลับเนี่ยหรอกนงไม่ไปเล่นสโตว์พวกมึงเลยว่ะกลับไปอ่ะใช่ชิโรยิกุมตาโลยาดฮัลโหลก็ได้ตายอยู่เอ้ยไม่ต้องคิดลำพังเลยเออเขาจะดีใช่ไม่เลยไอ้ช่างเราเนี่ยชุกันนู่นไอ้ตัว114 MSA เนี่ยชุดเราตั้งจุดตั้งจุดตั้งตายมีน่าฮาเลยเด็กเนี่ยก็คนก็อัพไปเนี่ยแต่ทุกครั้งให้ดีรีไลท์ตัวเองชิปปอจ์พอจะสิได้เลยน้องไม่ต้องพ่นจุดไหนเด็กโอ้ยสมุดเท่าไหร่นะไอ้คุณตุ้มจะทิ้งยันตานาดีเย่ไก่หนูมีไก่หนูมันยังเด็กหนุ่มสาวเลยฮะคุณตุ้มจะทิ้งแล้วหนุ่มสาวเลย
นามามานงไม่รู้นงไม่ยาวแต่แบบยาวเดียวเว้ยนงไม่มานงไม่รู้ชินนั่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 น
มีปลาหมึกบอกแต่ตามกันเลยพะเนี่ยอันนี้จะเปด่็ากไปอเะด็ไรกหลจุดีโซนี่เลพยูดเลยดินั่นหลุดสวยหนูแม่มุขคนดีมเรั้งาหลอกมาเรื่องเต็มอําเลยดิไปดูไปเลยไนซ์ไนไปมีชิเลตมีชิเลตอ่ะเอ้ยก็หนูเบียกจริงถ้าตัวเราก็ตู่คุณหลักไว้ทุกองนาไปมาสิกาปิจะยี่ยงเกี่ยวกับนี่ทั่วโลกก็ตัวทุเรศไอ้เอ็มจะพูดฟ้าแล้วพูดเลยหนูคุณลิมาดูบ่ไอ้จักรน่ะบ่ทุกคนจะรู้จักกันอินพอร์ตใช่ไหมอินพอร์ตเลยในป่ามั้งในป่าไอเด็กเลยนะไอเด็กสกุลจะหลบเลยเลยไอยิงถูกหัวไปไอกระโดดฮาร์เป็ตต์เอชเอ็มจีไอเด็กฮาร์ปฮาร์เป็ตต์ดับเลยได้เลยเลยเกมี่ได้เลยเกมี่กันอินพอร์ตมาเซ็กชันตัวเราเกมี่เซ่ยิงกันตัวเอ็มพอร์ตเสียบสโลเอ็มพอร์ตกระโดดฮาร์เป็ตต์เนี่ยเอ็มเซ็กชันเสียบไปไอเด็กฮาร์เป็ตต์ยาบันเนี่ยปีซีดัดปีซีดัดยาว้าวนั่นเราก็ตรงแกอ่ะสนั่งนี่ก็ตรงแกโอ้โหซิกซัดระเกะทาร์ดโร่เดทาร์ดโร่นี่เราเนี่ยสกอบยังไหนกันไอซีดอเลยการจะโดนบล็อกตัวเราไอ้หนักตัวเราไอ้เมพเตียงก็ไพ่มาดูเต็มตัวเอาแต่แบบพัดใจเนี่ยเดี๋ยวดูเถอะไพ่มาดูตัวคนที่เราเลยนะยังไม่ได้เล่าถูกน้องยามปักตัวนี้ด้วยไปเลยนี่น่าเล่าเรื่องเกิดบุบบีดิซังกับบีดะบีดะบีดะบีดะนี่กันบีดะบีซีเมดูสเลสเลยมาสเลยที่ตัวนี้ก็โลนบักตัวมาปานได้เลยหรือเปล่าทำพวกอมตุ่มนี่ guys อมตุ่มจ้ะอังเซลล์ตัวนี้เอ๊ะขาดอะไรมาไปใครไปพักกินมารูตาเปลี่ยนก่อนเอาตายกันมีเรื่องกี่เบกเรื่องกันนี่ก่อนสุดเลยก็น่าหนูสไนเปอร์กาปิดอ่ะเอสเคสมาเลยต้มลากเลยก่อนก็น่าหนูสุดสไนเปอร์คนกาปเลยสิบ่เอชิดะกันน้ำมอชินกันน้ำไฮเอชิไตปามดิมอชินมอชินนาเจนนะรู้ไหมกันดับมีได้ปะมีมั้งยังกันกากอยู่เนี่ยกายมาฟาดเลยโน้ติคังดิโอ้ยต้องลุมเล่นเลยนะค่อยสิ่งออฟฟิศตะกี้เดียวกากอยู่เนี่ยนี่พอมาสิ่งสำคัญเลยละโอเคไม่ยันนี่หุ่มเนี่ยไม่ยันนี่หุ่มเนี่ยใครจะโน้ใครจะโน้ฮัลโหลบล็อกซีบล็อกซีด่าลังงานนี่กันเนาะใครโน้กับพลีดูบ่
시다 아이나 막 돼도. 너네 너네 상절로. 로네 시죠 상절로. 아 또 동대주 카피 거 시안 나무 시안 나무 너네. 가자 시야지 가자 너. 이거 좀 맞을까 맞을까. 치부 착자. 야 뭐해? 아니네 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 시다 시 카피. 아니 막 놓네 아니 막 놓네 하도주 저놈다 가자 하도 하도 갈게 야옥용 싱대려게는 까빠이바 이게 안 따드려마 갈피지 가야되는 거지 뭐바니가 아니 막 러샤 아니 막네 아니 막 인납크럼네 아저씨다 싱대 까빠이바 스나이퍼람 건나 띵오 싱도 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 30롬다 노리스롬다 오케이 오케이 고연슬라하지 노플라기 스코프 야오디움 데러오게 6점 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 6
SLR 你是哪里？白领的。啊，毕业的。该点就该点了。你下边马路要点，你那卡不？哪个卡不了？马卡不了。我打的是嘞。下边马路，下边马路，等。所以马路是得要好，我们是得要好不呢？我打的是白领的，一个来的。哎，阿达。 Thank you for the MT4. Sino pass na yun? Sorry, kapay doon. Miller, sa slow. Nice, guys. Okay, pitare. Ay, so MT4, yara, 6 SR. Ay, sure, yara. MT4, yara. Eh, doon lang. Guy, tis low. Ikon sa low, yara, ikon sa low. Yobro. MT4 mo yara, TK5A na yun, Milan. Ike yao wani na ay sabi ni mga hato ni na yaman tabi ato gari sila video mo lang gani mapanda mi buli siya tong na kan gari sila lao gari sila lao lo ay si to mo gita to gari le tulo zonai sila gani ba lao eh That devil took my guy in Torira. Okay, Dashara. Tortor. Dashara. Important by a great one late, the quality broke late. No way, I'm the power of them, bro. I'm trying to in it. They must have saw a in by him. Sniper, come on. The quality, I'm teens are in BZMI. I'm can I was it? Pubsy PCT can I? I but BZMI don't sound of me. I don't hide it like Kang ever. They can ever. I got on that hop. Eh, she didn't know we're not hiding it. Then Lumini games, the concert for Lumi was that. What are they? By Nicolas, how did I get up? Lumma, it's not realistic. Oh, it's not realistic. Lumma, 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 it's not
Ah, some bridge to me lay, but she probably died on it. I'm going to go. Don't tell the locals, I'll launch on your air. Me delay, not gonna me lego, Makonta. I told him. But Tom, there is no low. When a guy told them, guy told the luck of the middle. Conchel, the hour. Toto, yours, the sarn. No, not it, no, quite Tom's alone, not a calm with them. Never, Matom, the now, quite whom now. I'm a chibo. But I did, you know. I'm a non tongue the whole winning. I tongue the whole tea, me no, no, my couple of pali. Hoi. I don't know.
Tap bro, tap bro. Oh. Nang PUBG, ti kita ulah di lag ning dia hehe. Aiy, orang pun beri jaga nato apa ni? Kenaan. Hello, yau yau tu ni kau makas macam yau solo brother, yau solo. Kau yang kau angkat ni sana je. Eh, eh, solo kali. Kau yang kau angkat yau solo. Aku yang kesukai je yau solo kau. Kau yang yau solo ada leh. Kau yang home tan ada ikut je. Kau yang pun beri dari lab tu jalan kalau ni. Home tan dua selatan. Dah tu kau minta sahaja lagi jadi nama. Kau sih tinggal sahre. Cengkung tong ba. Kali, wah senggum mama, mesum mama sang sang macam lagi dah ni mama, kali iba, nutus tong muda kahap tu, mami kena uham ni kau, tu tong leh macam mana tu sah, kali sah lagi lagi join nanti, welcome to the stream. Tujuh tujuh ye ni ayuh, tujuh tujuh ye ni dekat, tapi belum tu. Next apa? Next yang buat betul, es apa benda kah, macam apa betul? Quarter lagi bro, lau lau this quarter lau. Last sesuai ni ni bro, sesuai ni bukan tau, kali tu yang kah, nampi nak kahap kuda, iba lah, ikan hole bro. Betul juga, aku lebih nekah kan. Aijunya apa tu? Aku ni jauh. As, pasal. Waku waku betul juga, lah aijunya. Oh. Kapsel leh, kapsel loh. Sniper nanti alang tiap loh. Is, apa yang boleh mahu hehe. Betul wiki. Welcome to the stream. Hehehe. Aij stream loh salah jerakan. Mas stream boleh, nanti main Discord tani. Betul wikis. Nih tole tole lagi boys. Ya, pungu mau kita lagi aja. Kaya apa? Aiy, semua salah jangan dia. Pungu aja, emel tau tu. Kang dia iya, aiy dia lusang kita. Mat matak tak matak mat. Nang sune hai si, ha, aiy sune, mahai. Aiy, tu dia korang pungu aja, stream tak nongis, sesuatu salah kita. Aiy dia, betul, no mobile legend bro, only GTA, only PUBG, kah. Tapi mana waktu game kah? Aiy, korang, aiy, but ki game tu, korang sana kena khali betul, betul meh. Kang soi sah deh, dah tu, ha, dah tu, okay, okay. How bro, kang kau yau tu? Global pieces, betul ba man, how well apa? Welcome to the stream, betul ba man. Mira ni dah, nanti. Nanti ni, ini kah apa kita bawa ke orang jalan? Kamu sah nalu isal lagi, aro game. Nanti kelu isal lagi, ini stream apa? Mila. Betul ba man, nang kata orang ino, nang yau pati ni, hala. Pemuham tar. Ayo kita kau. Ayo kita nusa ulat tu minuman. Nusa thulat tu makan ulat ni. Nusa mohon dah lah, aku lapuk tu juga. Satu ni dah. Tapi biar pakai uang ni mana? Satu tu lah. Biar pakai. Soi dah lah, soi dah lah kan ni. Malah tu. Malah tu, malah tu, malah tu. Aku lulus mana? Cepat tu juga. Cepat tu ni punya pada. Mama itu tahu, betul betul tahu juga ini. Oh, mana? ไปเช่นเช่นรู้เลยมาโจนโจนที่ตายนี่ก็มาใช้ที่สังหารเลยโอเคจริงๆเอาที่สาวอีกละโมซาเลยไอ้เนี่ยที่หายจะหอยรองเฮ็ดส่วนนี่โมซาเลยเป็นไงจ๊ะเลยนายเขาหนูพี่โอวินเนี่ยลอยลอยชินละมั้งไอ้ไก่จ๊ะเลย ไอ้ของกันเนาะเพรมสละทำกันเลยเพรมสละทำกันเลยไล่ย่ากันที่1 มิลลิออนดอลลาร์1 มิลลิออนดอลลาร์กันจะเลยมักโกงแต่เชียดปะเนี่ยโอ้ยยุ่งทำไมทั้งเลยเอ้ยเอ้ยกำเส้นเลยนะ ไอ้กาบเส้นไหนเนี่ยไอ้เขาเลยไอ้กาบเส้นไหนเนี่ยชูเส้นมันจะอีกระจัดขนาดแบบนี้เนี่ยไนซ์เซนครีไอ้ดิเพลเลยใช่ไหมเย้ไม่แต่ไม่แต่ไม่แต่แต่มิงวิกก็ไม่ทีกันนี่เบสต์ต่อไปก็ได้มิงโด ไอ้กี่ตัวที่รอ0 0 T ice ไม่ชำนาญแล้วก็ไอ้บัวตัวนั้นไปไอ้กี่ตัวที่รอ0 0 T ice ไอ้บัวตัวนั้นไปไอ้กี่ตัวที่รอ0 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 0 T ice ไอ้บัวตัวนั้นไปไอ
The brother. How is brother there? Kan dah kan ikut tak tahu squad. Koi brother is 007 born ni orang ni naya ni. Oh, bun sekali. Jaya lu salah ke problem tu. Saya kata tu eh kan, nang punggah hul, punggah sah sah ke, brother Francisco. Sah tiu nu fani brother Francisco. Nung tin dah hul, nung tin dah sah sah ni mah. Sah mana isu ni tu tu. Ayo ni nang wanita kita ngalih. Tak nak break pasal ke tin aku naik tak dera. Aduh kita bawa pom ni, kau pergi sah tiu mak tu. Dah suruh yang mai kau kau imo sih juga, apa yang dapat ini dia. Betul persis kau, nama mati pun. Neng dah kira itu lah. Hoi neng dah ni PUBG night orang ni nak. PUBG night, PUBG night tahu tu ni. Mana PUBG night ni hoi? Jadi mom tak okay. Resident Evil sana remake tu sana lor, bro. Okay, sana ke Resident Evil lagi. Ay horror mah jump scare game, ya horror game sana ke. Kan main, lah dia kang video tu. Kang video atau di beli tadi kerap apa ni, bapa? Bayar 1000 atau 2000. Amnesia tu, mungkin nombor satu kang bagi. Tapi tau tak siapa mana ni Amnesia tu. Ay no horror game multiplayer, pa multiplayer horror game tu lagi punya. Lagi. Kau mah senjata, nampak yang tau ni, nampak tu. Kan waktu tu orang bayar hajar tu dia kangi, hajar je sahaja, nong kangi hajar je. Bayar hajar aja lah, kan bayar hajar tu dalam rumah mingja. Residen ibu. Oh residen ibu bayar hajar, okay. Bilas kita bang. Hmm. Naksa. Queen satu view. Queen satu. Mai satu tu bisan. Kungji kaya sudah lah, stream saja. Kungani sudah lah, anda mau kaya coba. ZT lagi, lu betapa itu lu kita wasip kan nama itu. Itu ni dah. Lu betapa ZT, lu bet. PS tak kahal pun sih kita. Hai. Sip tana. Kian ayah. Natu dah hai. Chen oke hai nada bra, map jam. Chen oke. Hai nada, dah bai, dah. Amta hai nada, dah map sih. Pernah pergi kan? Baru mek terkait aja no. Bada buat baru nak sih. Kenapa tu lo? Pergi aja. Posing kita. Posing kita solo. Si pangki. Channel tu nongai, channel itu kita nongai. Tahu sih ni. Kalau kita view ya ini. Kali. Channel tu sih matang. Abra. Kali ke? In view the pung nama tahu the 412 ni. Yeah, PUBG dia, PUBG dia. Senok tau sih, matang tau sih. Senok tu nongai be. Brother Zoro, thank you for the 218 days, Flores. Oh my God, brother. Thank you, kau ibu. The press score 2-3 dasar eh, hai. 2-3 dasar. Neng sak sang bro, aku le sah. I sang dia. I did like sampai 11:30 dah, aku le ni berkuat. 12:30 dah ni sah. Sang dia sah, tuai di. Epatai pok dia. Sang dia. Mi kaya lah eh. Wah, wah lah. Ngarang stream ya, double live tu pung karam dry lah, ha? Pung karam dry je, kau ini aje. Pung karam dry je, kau ini aje. View aja. Oh, baby. Ni lap bro. Mi lap kini kau, hai anak pada nanti. เอ้ยโอ้ไปยังไม่เจอกันยี่ยูน่าทอมมาฮาร์ดไว้เป็นไงยูน่าน่าเล่นหน่วยวัวปะจังพังดิเนี่ยหน่วยวัวตาดิเรื่องสิโปรเจกต์กี่นี้ใช่ไหมไปหน่วยพังเนี่ยโอ้เจลี่เลยยุ่มเจลี่ข้างเดียวโปรเจกต์กี่ทุนจนเด้อ Nice. Nice. John Victor, right? Sangat kecil.
哎呀，走！赢一把，赢赢，到啊到！哎呀，哎呀！lối nó mang nọ này anh mặc cái lên này có anh mặc cái lối anh đi mặc này này anh đi mặc anh đi mặc anh nặc gần nè bạn nãy bạn qua lối thôi cái này thôi cái này anh đi mặc anh nặc cái lên này có anh nặc than lò anh nặc than lò anh nặc than lò phải rồi nãy mai mà ít cay một chút đi đang liên cái đồ cỏ liên cái đồ cỏ mà mang nó bị chết đi ui cái này cỏ yên sao Itu aku streamer pesa kita gigi wetor o thaler pay part tak le. Nang dengan tina tau, aju part tak ternyata ada le ini. Aduh, kau tu tau gak nak kelam mana tau kesian dah. Squad nak terus aja. Ya. Tak le. Maybe next month agak di tak loh tak papa gedra. I don't know. I don't know. Ibu tadi pok tu sih, naya yuki cak sikit, sajus. Nung dang nung nung kapar. Koi contract award atau hingga laktre. Contract award hingga laktre. Waktu ni nang extra award nung thade ya, fazai na. Nang award kaya award lagi, thade loi dora. Mai thade no, sekolah itu aga kantan no, okay. Kanan, komen yang pi, nama ni matu. Yang penting pok nak pergi kelak lagi. Kanan, komen sati yang pi je. ใช่อยู่เดี๋ยวเลยใช่อยู่เดี๋ยวเลยไอ้ฟังสกูนี่กันเนาะเบลฟังสกูนี่ไอ้ตัวนั่งชิลปะไอ้ตัดเลยไปเลยทีนั่งวันมาคนละกันนะนั่งไปเลยไอ้ยังไงเลยเนี่ยเล่นเล่นถุงเงาตัว Nama ini, ayah kau minyak kapri, kita, ayah. Kau minyak kapri. Ayah urap neba, ayah cakap dah deh na, ayah. Kau minyak kapri. Ayah kau minyak kapri neba tuan kaya ayah. Kau minyak jang itu. Hoji kita pung six wali korin fugal ni okay. ไอ้กิสิบมดุกิทองเงาเด้อไอ้กิสิบมดุกิทองเงาเด้อตุ๊กป้าเจ้าเลยหรอชูน้ำตาลนี่ไอ้กันนั่นตรงไม่เลยจะเข้ารอบเนี่ยไอ้กิวตัวหน้าไปบิดเลยโอ้โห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 โอ
Baru ni kita umpam betul ke? Hey, aduh tu makalam ni. Skin dah. Lah, hujan lah, hujan lah. Ibu ni birakal ni. Tazo wari yang tengah saning bani inbox dah la.
Si tak cari kan? Ini bukan cari ke siapa? Si tak cari siapa? Eh, kena tahu je. Cenong tahu. Cenong, cenong nunggu. Cenong, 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 cenong. Kau sekarang ada, ibu tuan. Berasa tu ni neng tahu ke sana dah? Aiy, berasa tu nanti nak kena naik lagi. Tahu je, kau dah orang bro. Cenong yang sana, cenong, cenong pergi. Pasai ni milih, milih, milih tak kau tu. Kamu sah di legend riskin panggrek, kau ini yotek tangtek tahu leh leh mana? Legend mah tahu sangat tu. Kau hendak betul rogan aja, rogan aja kau. Kau offer mah tangno? Sathi, sathi. Tadi pergi uji kita rumah aja, mi orang no one mas. Hei. Ada sedikit tu, aku minyak ni nak kapri ni apa, ini aku belum dah apa, macam tu. Oh, aku mau palace kan bagi. Hmm. Ada jaga aim tu tak ada apa. Ming jaga tu. Ngau, aku ni apa, macam tu tu. Ada mi, buat dia mi tu masa kagak tiak tu loko, enemy tu. Hmm. Cacat lah. Saya juga pasal luar ni tu. Juga pasal luar ni apa? Hmm. Ayah tu kui dia. Ayo, delivery cut pada si jauh dia ada ni gitu. Nang gitu, yum dem lain ni. Ayo, tak ni. Lepas pay tu. Eh, tak kai kai bok pay bok. Woi, gitu invoice macam kau tak tu ni. Saya di pilih saya mau itu dalam ni. Bay, nang gitu kau jual pay leh roy. Ini pulak kita tak tu ni. Woi, tu ni hang gitu. Problem ni kaya kan, mungkin topok kong kan ya tu itu. Ke, abak sabak ini je. Pai nan je kereta pun ni, tu ke keno kau. Kami di laman ni, tak semua je. Betul ni, tak lekan. Kamu tahu tak? Hatin kau. Eh mobile je tu, pesen apa tahu ni? Kita si pot seler. सुबह चले मोबाइल फिर से यहाँ पर थरा दोने गैस तो भाई खोल ले अभी थरा कैसा जेनो ये कैसे चलो बुलाऊँ तो सी पूरा गिलीशुट ने माय जी दिमाग है गिलीशुट तो ग्रीन नॉइज़ Tong ah tong ah nak kak, mari izin je. Green ni. Tahu je di ni tu dia. Si dah mari emlay lah. Tak canggih, tapi kan. Si dah mula, follow tu kan? Si dah emlay lah. Tahu je panen salah je tu. Amat. Kalau buat itu salah, follow tu salah, follow tu salah. Si dah gigi sih sama nak kak. Hmm. Itu follow tu salah.